Sebelum ini aku dah pasang AIO daripada ID cooling juga, iaitu model pink flow. Jadi kawanku ni dia kipas yang ada di casing itu is warna hitam. So dia nak serasikan tema dia biar lebih sedap mata memandang lah kan. Jadi aku cadangkan dia beli kipas yang sama macam kipas di AIO tu lah. So ini adalah kipas yang aku bagi tahu tadi. Ini adalah kipas ID cooling model ZF-12025-PINK ARGB. Ini adalah hub daripada ID cooling, iaitu model HA-02 ARGB hub.